Assalamualaikum hampa. Hari ni Tok Wan nak share resipi bihun goreng cili kering. Mudah dan cepat. Okey, mula-mula kita tumiskan dulu bawang merah, bawang putih, bawang holland dan juga akar ketumbar hingga naik wangi. Bila bawang tumisan dah naik wangi, masukkan pula cili kisar. Okey, apabila cili telah masak, masukkan garam, gula dan juga kicap. Sekarang masukkan pula ayam. Masukkan karet yang dipotong kecil. Apabila ayam dah empuk, masukkan bihun yang telah direndam tadi. Okey, dan last masukkan daun bawang dan daun ketumbar. Kacau hingga rata. Dah siap.